Selamat petang. Petang. Okey, petang ni kita nak masak ayam goreng madu rangup. Okey. Okay. Jadi okey, ayam ni kena gaul dulu dengan tepung ubi. Kalau tak ada tepung ubi, tepung gandum. Lepas tu kita masuk kicap cair. Okey. Kicap cair. Sos tiram. Kita nak bagi ayam tu rasa. Bukanlah goreng kosong-kosong aja kan. Lepas tu brown sugar sikit. Dan juga bijan. Okay, bila kita goreng bubur bijan ni, dia wangi tau. Kita kacau. Lepas ni kita goreng. Kita kena potong ayam ni kecil-kecil sebab kita nak goreng dia garing. Bila kita campurkan dengan kicap dengan sos siram ni kan, dia cepat colour brown. Jadi kalau lama sangat dalam kuali, nanti hitam pula kan. Jadi kita potong kecil-kecil. Okay, gaul rata. Lepas tu kita goreng eh. Okay. Lepas goreng kita makan. Bukan, lepas goreng ada lagi kita kena gaul dengan sos dia lah. Tengok dah, dah nampak. Okay, dah serata. Lepas kita goreng. Okay, kita goreng. Okay, goreng ya. Minyak dah panas. Minyak kena panas betul-betul. Bijan ni memang akan bagi dia wangi. Kadang-kadang ada orang jual goreng pisang kan, bubur ni. Sedap. Sedap. Okay, kita goreng dulu sampai dia garam. Lepas kita angkat. Lepas kita gaul je dengan sos dia. Masak ni tak payah ada bawang. Semua main sos saja. Okay, boleh satu. Okay, kita tunggu dulu ya. Dia garing. Angkat nanti baru kita bubur sos. Kita tengok ayam. Ayam kita dah nak masak. Kita kena goreng sampai dia warna macam ni ya. Sampai gelap-gelap. Sebab kan nak garing kan. Ni kalau buat jual ni pun sedap ni. Kita tengok ada bijan. Cantik tak? Selalu kita tabur bijan kat atas tanpa ada sebab kan. Jadi kita goreng. Goreng sekali dengan bijan, okey? Okay. Okay, sementara tu Kak Ayah nak buat sos dia. Okay. Seperti biasa, sos kita kena bancuh. Jangan letak satu-satu eh. Kita ada cili sos. Ni kuantiti tu agak-agak je lah ya. Ini apa ke ni? Ni madu. Ni madu. Yang ni adalah plum sos. Sos plum. Okay. Masam-masam. Manis. Kalau nak ganti sos plum ada apa-apa tak? Cuka sikit kot. Cuka ni dan bubur bunda sikit ya. Okay, ni dah cukup dah sos dia. Okay, kita angkat ayam. Ayam pun dah okey ya. Nanti kita tinggalkan sikit je minyak untuk kita menumis sos. Sikit aje. Oh, nak tumis juga sos pun? Tumis. Okey. Okey, minyak panas. Masuk balik ayam tadi. Tak kisahlah nak masuk sos dulu ke, nak masuk ayam dulu pun. Tak apa. Nak kot je lah. Kot je lah. Jadi kita masukkan sos tadi. Sedap bau dia. Sedap bau dia. Ada segala-gala sos dan juga ada ni apa tu panggil ni? Sesame seed. Okay. Gaul sampai dia melekat betul-betul. Ini makan macam ni sedap ya. Makan dengan roti boleh, buat macam burger, makan dengan nasi boleh. Macam okay. Dia putar je boleh. Okay. Saja pun boleh. Okey, saya kena bubur ni. Okay, Kak Ayah rasa kena bubur tepung sikit baru dia cantik melekat-lekat. Okay? Tepung apa ni? Tepung biasalah, tepung jagung. Ni optional lah, kalau tak nak pun tak apa. Masak ni kan kena agak-agak je. Lagi dia kering kan? Pasal mana dia melekat. Kak Ayah sini terlebih minyak sikit ni. Nanti kurangkan sikit eh. Bagi tepung tu masak. Sudah. Nampak sedap kan?
Budak-budak ni suka ni. Okay, dia ada sos plum tu yang bagi dia lebih sedap ke. Okay, bila dah siap macam ni, okay, dah siap untuk api. Nanti bila kita letak kat pinggan, taburlah lagi. Ah, kan cantik. Tunggu awak. Okay, okay, dah siap ayam madu rangup. Rangup. Selamat mencuba. Selamat mencuba.